TV KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kepada anda yang sedang menonton Didik TV KPM. Saya Fizi, host anda pada hari ini. Selamat menonton slot sukses SPM 2022. Abang Fizi harapkan hari ini kepada yang sedang menonton dalam keadaan yang baik-baik, tenang-tenang dan juga ceria-ceria sentiasa. Hari ini kita kena fokus tentang satu mata pelajaran yang bakal kita selami dan pelajari pada hari ini dengan seorang guru yang sungguh berpengalaman. Ayuh! kita berkenalan dengan guru kita pada hari ini. Cikgu. Itu dia dari Bentong Pahang datang ke studio Didik TV KPM. Assalamualaikum Cikgu Fitri. Waalaikumsalam. Apa khabar Cikgu? Baik. Fizik Macam sihat? Anda? Sihat Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bukan di Bentong okey? Alhamdulillah. <laughs> okay. Baiklah. Alhamdulillah. Ha kita bersama-sama dengan Cikgu Fitri hari ini dan juga kami tidak berdua dalam studio. Kami bersama-sama dengan guru bahasa kita iaitu guru juru bahasa. Ha, kita bersama-sama dengan Cikgu Katy daripada SK Pendidikan khas Jalan Pil. Ceras Kuala Lumpur yang akan bersama-sama pada hari ini. Baiklah. Cikgu, ya, hari saya. ini rasanya saya tidak berseorangan. Okay. Saya ditemani oleh kawan-kawan katanya daripada SMK Sultan Sulaiman, Cikgu. Ah ha, ya betul. Ah ha, sila Empat ada empat orang empat kawan eh. Ada empat orang kawan. Empat orang kawan. Semuanya bunga. Cantik. Ha bunga eh. Ada skutum. okay, kita ada adik uh, bersama Baik. kita ada adik Widat. Ha uh, angkat tangan. Hai Widat. Hai Widat. ah, ha, ada Widak. uh, Widat. Kita ada panggilan glamour Nana. Adik no. Nana, kita. Okey. Okay. okay. Hai okey. Ada adik Aina. Aha. Aina mana Aina? Dan last ada adik Lia. Okey, hmm. mereka okay. berempat akan menemani abang Fizi dalam studio ini sama-sama kita belajar apa ini cikgu? Hari ini kita nak belajar tentang satu subjek dalam satu topik dalam mata pelajaran geografi. Okey. kita teruskan apa topik dia? Ke okay, cuaca dan iklim serta pengaruh dia. Oh, ha, biasa okay. dengan lagu iklim kan? Pernah, iklim cikgu? kita akan belajar cuaca dan iklim uh -huh. serta pengaruhnya. Hari kita tunjukkan gambar yang semua nampak di paparan slide sekarang adalah dua gambar. Okey, itu adalah gambar yang menunjukkan uh, betapa suasana atau keadaan satu-satu tempat dipengaruhi oleh cuaca dan iklim. Okey, nanti kita teruskan. Kita akan okay, selami hari ini, kita akan tengok zon iklim, kita akan tengok uh, apakah pengaruh uh, manusia terhadap cuaca dan iklim. Sebelum mm -hmm. itu kita akan tengok. Bagaimana cuaca dan iklim ini boleh mempengaruhi kehidupan manusia? Oh, ha, boleh kita, ya? kita boleh kita boleh. Dan uh -huh. kita fokus kepada okey, topik untuk murid-murid ketahui... bagi persediaan menjawab soalan sijil pelajaran Malaysia bagi tahun 2022. Insya-Allah. Okey, saya dulu. teruskan. Okey, yang pertama kita pergi pada zon iklim. Ya uh -huh. ni murid-murid calon-calon SPM, okey yang bakal menduduki peperiksaan SPM Kena faham betul-betul, nampak macam mudah tetapi kadang-kadang kita tergelincir, kita tak faham, kita tak dapat kena pasti lokasi zon iklim dengan tepat akan menyebabkan kita gagal menjawab soalan walaupun soalan itu sangat mudah. Nah, okay, kita pergi pada zon sejuk yang berwarna biru kan, atas dan bawah kita ada zon sejuk, ada yang berwarna hijau, adanya zon sejuk sederhana. Oh, tapi ha. dia sejuk juga cikgu. Sejuk juga tapi sederhana aje. Ha, okey. ada zon panas sederhana uh -huh. dan ada zon panas. Pernah tahu tak, okey mungkin ada adik-adik main-main -adik di rumah, uh -huh. kita di Malaysia ni kita duduk di zon panas. Oh. Nah, zon panas Baik. Nanti kita akan tengoklah Apakah uh -huh. yang berlaku di negara kita Dan negara-negara yang lain di dunia Baik ha, okay. Kita teruskan uh -huh. Iklim setiap zon Dia ada zon sejuk Dia ada iklim tundra Ini memang hampir sepanjang tahun Dia dilitupi oleh salji Ini oh, ha, okay. zon sejuk uh -huh. Zon sederhana sejuk Dia ada iklim Siberia iklim jenis british dan iklim laurentia uh -huh. dia ada zon panas ini termasuk negara lah. iklim khatulistiwa uh -huh. iklim monsun tropika iklim savana dan iklim gurun panas oh okay. savana tu ah ha, savana ni uh -huh. macam padang pasir gitu oh, ha, savana okay. tapi tak apa nak pasir tak apa nak padang sangat oh, <laughs> kita okay, masuk. kalau gurun panas memang total panas. memang panas okey uh -huh. zon panas sederhana Eh, iklim mediterania ni biasa kan? orang nak pergi tengok uh, tanaman buah anggur oh, lah, ya okay, kan? anggur okay. kan? Uh, apple hmm. kan mediterania ni pesitrus uh, orange dan sebagainya itu kat mediterania lah. iklim step dan iklim china iklim china ni sebab dia merangkumi keluasan negara china dan kawasan-kawasan negara yang berhampiran okey okay. terus kepada contoh soalan sebab kita fokus kepada okey bagaimana kita nak mengenal pasti bagi persediaan menjawab soalan SPM Mata pelajaran geografi bagi tahun 2022. Mm -hmm. Nampak sikit je kita belajar tadi. Saya dia, dia boleh juga. keluarkan soalan yang sikit tu. Mm -hmm. Kita nak ujilah murid-murid yang ada bersama kita ni dia boleh faham tak tadi. Okey, tentang zon iklim, ha. peta dia dan nama iklim-iklim. Kita nak tanya yang ada sini kita offer lah siapa nak ha. Ha, bagi siapa peluang. Siapa nak jawab? Angkat ha, tangan adik-adikku. Okey, boleh baca ha. soalan dia akan okay. apakah jawapan soalan Okay, siapa Nana tu? silakan. Nana silakan ha. Nana silakan. Ha. Nana. Nana, silakan. Baca soalan ini dulu, Nana. Antara, antara berikut, iklim manakah yang terdapat di zon iklim sejuk? Ah, ha, zon iklim sejuk. Apa tundra. jawapan? D. Ah, ha, D. Okey. Tundra iklim sejuk, fokus uh -huh. dia apa kehendak soalan dan jawapan dia adalah tundra. Tundra. Okey betul jawapan Nana tadi. Hebat okay. Nana, okay. hebat. Ha, jadi uh, untuk kita dalami soalan ini, uh -huh. uh, kita kena tahu lah Siberia ni duduk di zon mana. Ha. ha apa boleh tolong jawab? Siberia di zon ha. mana ya kawan-kawan? Zon mana Siberia ni? Ada tak jawapan ni? Ada haa, Boleh belik belik boleh beli beli buku bilik -bilik. tak si. haa. Haa, saya tolong mungkin uh, ujian kau kat bentong. Okey, saya ha. ni ya duduk dalam zon sederhana sejuk. sejuk. Okey. Lain-lain mungkin murid-murid, uh, murid -murid, okay, uh -huh. ada adik yang bersama kita boleh teroka. walaupun kita tahu tundra tu kena, kena pasti. A eh, itu kenapa tidak duduk di iklim sejuk, mm uh -huh. dia duduk di zon mana, Mediterranean pun zon mana dan Laurentia zon mana. Kita pergi pada soalan yang seterusnya. Baik, yang contoh soalan, fokus juga di mana yang saya paparkan pada yang mula muda tadi dia ada kawasan peta dunia okey so maklumat berikut adalah ciri iklim suatu kawasan Jadi, kena-kena fahat -kena, kena pastilah saya tidak mencerita lebih lanjut lah. Nanti murid-murid boleh rujuk okey info lanjut dalam buku teks geografi hmm. KSSM tingkatan 5 okey hmm. siapa yang nak jawab ni tadi uh, tadi Nana dah jawab hmm. okey mungkin anak uh, yang lain nak jawab okay. ha, siapa okay. nak jawab ni angkat tangan. angkat tangan ha, ha okey baik siapa tu ha Ha, silakan. Ha, silakan. Ha, silakan. Malum, berikut adalah ciri iklim sesuatu kawasan. Min suhu 9 Celsius, hingga 7 mm Hujan -hmm. 500 hingga 1000 mm. Kawasan bertanda nekah dalam peta mempunyai ciri iklim tersebut. Ha, Jawapan ha. dia A. A, ha, cikgu. Ha. Okay. Ha. Ini okay. merujuk pada iklim apa? Ha. Zon apa ni? Zon apa tu? Ha. ha, sebelum tengok jawapan dia. Betul tak? Zon apa ni? Ha. Sejuk atau sederhana sejuk? Ha. Widat. Ah, ha. ha. ah, Ha, sudah. Widat. Ha. Widat. Ah, ha, dia kalau sejuk atas, Aha. bawah dia apa? Sederut, seder, ha, seder, seder. Seder. Seder, ha. Ha, hang. Ha, ha. ha, ha. Hang dah. Okay, Bijak, Nana. Widat. Ha. Nana. <laughs> Nana, boleh bantu. Okay. Nana <laughs> boleh bantu, Nana. apa? Dia duduk dalam zone apa? Ha, suara tak on, tak on mic. Okey. Okey. Ha. sejuk sederhana ah, sejuk, sejuk sederhana, sederhana. Ha, Itu mungkinlah lain ha hujanlah ha so dia ditanya ciri iklim tersebut laki mm -hmm. okay, wujud pada A iklim sejuk sederhana B C dan D diduduk dalam zon panas mm -hmm. ha zon panas hujan dia maksimum 2600 mm termasuk oh. negara kita kita walaupun duduk di zon panas kita panas dan lembap sepanjang tahun mm -hmm. kita okay, ada matahari dan ada jumlah hujan yang tinggi sepanjang tahun. Waktu kita tidak ada jadi gurun. Itulah dia. Ha, itulah dia berkaitan dengan zon iklim. Aha, baiklah kawan-kawan, ha, rasa-rasanya serba sedikit kita dah faham tentang ha. apa yang bakal kita pelajari pada hari ini. Jadi, jangan ke mana-mana teruskan menonton di TV KPM. Sukses SPM 2022. Didik TV KPM Didik TV KPM Terima kasih kepada anda yang sedang menonton Didik TV KPM Anda masih lagi bersama-sama dengan saya Fizi Hos anda ditemani oleh Cikgu Fitri Daripada SMK Sulaiman Bentong Pahang Hari ini dalam sukses SPM 2022 Kita belajar tentang iklim pada hari ini Baik Cikgu, okay. silakan dengan pembelajaran kita Aa, ah, Saya teruskan, kita nak bandingkan ciri iklim uh -huh. Dan Kita Sebelum kita bandingkan, kita nak tengok fokus kepada yang pertama adalah iklim katulistiwa. Uh -huh. Di mana iklim katulistiwa ni, ...seperti mana yang murid-murid semua tahu, okay, negara Malaysia adalah salah satu negara yang mengalami iklim katulistiwa di mana dia terletak di garisan katulistiwa. Ha. Mm -hmm. Jadi kalau menengok slide sekarang, paparan slide garisan katulistiwa yang berwarna merah itu ha, termasuk ya untuk makluman uh, Fizi dan murid-murid mm -hmm. di rumah, di studio bersama saya, Brazil dengan Malaysia tak jauh beza kerana iklim sama. Oh ya ke cikgu? Ha, di Brazil oh. dengan Malaysia iklim yang sama. Cuma beza di bola sepak dia berbeza. lah. Ah, iyalah, okay, iyalah, cuma iyalah. dari iklim sama. Brazil, Patutlah muka Neymar tu ha. macam muka kita. Brazil, je, ya. ha, Neymar sama macam sepupu saya lah. Muka-muka. <laughs> okay. Okay. Tengok, di iklim katulistiwa, okey di duduk di garis khatulistiwa uh -huh. okey yang atas tu yang saya papar sekarang adalah iklim sejuk sederhana pantai barat yang berwarna biru uh -huh. yang berwarna merah adalah iklim khatulistiwa oh. okay. ha, dia sejuk sederhana pantai barat uh -huh. okey ini adalah kawasan sejuk sederhana zon sejuk sederhana kita adalah zon panas uh -huh. Jadi yeah. ada negara beberapa negara Ada kalau tak salah saya ataupun yang saya bagi contoh tadi adalah Malaysia dengan Brazil. Ha, sebab Brazil popular dengan bola sepak ...dari Brazil iklim dia adalah sama. Jadi murid-murid calon-calon SPM kena kena pasti okey negara-negara yang biasa ditanya dalam soalan SPM melibatkan zon-zon tertentu. Contoh yang saya paparkan di slide sekarang adalah zon uh, panas dengan zon sejuk sederhana. Okey, iaitu iklim Katusiwa dan iklim sejuk sederhana pantai barat. Okey, saya teruskan ini perbezaan dua kawasan yang mengalami iklim katulistiwa dengan kawasan yang mengalami iklim sejuk sederhana pantai barat. Kita tengok perbezaan perbandingan ciri dari segi yang pertama adalah suhu. Okey, ini murid-murid boleh tengok. Ini kenapa saya paparkan ini, ini adalah fakta penting untuk murid-murid kuasai sebagai persediaan menghadapi perasaan SPM yang tak lama lagi. Ha, dah dekat sangat dah. Ini murid-murid kena fokus. Yang pertama, tinggi dan sekata sepanjang tahun. Ini kata Tinggi dan sekata. Okey, purata suhu tahunan sekitar 27 darjah Celsius. Okey. Julat suhu tahunan kecil antara 1 darjah Celsius hingga 2 darjah Celsius. Maksudnya mungkin waktu tengah hari suhu dia 29 contoh. Okay. malam suhu dia 27 dia tak besar. 27 kan 29 lebih kurang ada 2. Okey. Itu dipanggil julat, julat perbezaan. Julat suhu harian besar antara 5 hingga darjah. 5 darjah Celsius hingga 7 darjah Celsius mungkin di kawasan-kawasan tertentu contoh bandar Kuala Lumpur mungkin malam dia suhu rendah tapi siang suhu dia yang tinggi kerana faktor-faktor tertentu lah. Okey. Sejuk sederhana pantai barat, musim panas sederhana panas sekitar 17 darjah Celsius. Ha okey, mungkin fakta-fakta ni ke kan, muka murid-murid macam boring kan? Ah jangan boring kan. Fakta ini perlu murid-murid di studio dan di rumah faham, ingat untuk menghadapi perasaan Okey, kena ingat topik ini kena fokus kerana ia boleh keluar dalam soalan geografi kertas satu. Oh, soalan okay. objektif. kalau objektif ni kalau kita tak tahu fakta kita tak boleh nak jawab. Betul ha, cikgu. Ha kalau hmm. tembak pun CPCP -CP tak kena terus. Hmm. Jadi kena faham dua ni siwa, sejuk sederhana pantai barat kena bezakan dia. Okey. musim sejuk sederhana sejuk sekitar 4 darjah Celsius hmm. suhu hampir sekata sepanjang tahun kerana faktor kelautan. Kelautan maksudnya dia duduk tepi laut. Oh. Ha mungkin fizy pernah pergi uh, pergi Kuantan contoh. Pernah juga. Ha, pernah kan? Ha Kuantan dengan Temeluh contohnya. Uh -huh. Okey Kuantan mungkin suhu dia lebih rendah berbanding dengan Temeluh. kerana uh -huh. Kuantan hampir dengan laut. Ya yeah, jauh daripada uh -huh. laut. Mungkin kalau murid-murid yang berada di Cameron Highlands sekarang yang tengah menonton kita, mungkin Cameron Highlands jauh dengan laut tetapi suhu di Cameron Highlands dia sejuk kerana dia duduk di kawasan tinggi. Aha, itu ha, berbeza buat tanah tinggi. Mm -hmm. Okey, kalau di Bentong, okey murid-murid ni biasa pergi ke Genting Highland. Okey, sebab suhu dia rendah kerana cuaca dia dipengaruhi oleh ketinggian kawasan. Aha. Okay. Aha, ha, okey. Ha, julat suhu tahunan besar sekitar 13 darjah Celsius. Mm -hmm. Okey, itu adalah dari segi suhu. Kita pergi kepada perbezaan dari segi angin pula. Ah ha, jangan nampak macam hangin je. Kan ya. ini akhir okay, angin. <laughs> okey. Jadi katulistiwa dengan sejuk sederhana pantai barat ni kena fokus ni. Nanti kita nak bagi seorang contoh, kita nak murid-murid yang ada studio dan murid-murid di rumah kita jawab sama-sama. Tengok kan, adakah ada hang lagi atau sebagainya? Kita tengok okey katulistiwa angin dia angin monsun timur laut, angin monsun barat daya, angin Sumatera... seperti mana yang berlaku di negara kita. Mm -hmm. Okey, sekarang dah masuk uh, fasa di mana berlakunya angin monsun timur laut. Mm -hmm. Okey, kalau sebelum ni berlakunya angin monsun barat daya dan ada angin Sumatera... itu kawasan-kawasan yang beriklim khatulistiwa lah. Sejuk sederhana pantai barat dia ada angin baratan bertiup sepanjang tahun membawa hujan lebat pada musim panas dan musim luruh. Oh. Ha, kita tak adalah negara katil siwa, tak ada empat musim. Ha, mm -hmm. Macam Brazil tak ada empat musim. Jadi ha, so, kalau nak tengok empat musim, pergi Korea. Yeah. Ha, pergi Korea, pergi Jepun. Okay, tapi kalau pergi Brazil, tidak ada kerana di iklim sama dengan iklim di Malaysia. Ini kena Ambil. ingatlah. Contoh yang cikgu bagi ni, yang murid-murid rumah, murid-murid studio, ingat. Okay, empat musim tak berlaku di iklim katil istiwa. Okey, ni ha, kalau nak pergi iklim-iklimnya lain, contoh iklim jenis China, mm -hmm. iklim British, okey, yang mana murid yang murid-murid semua ketahui. Okey, yang ketiga, okay, ciri perbandingan yang ketiga adalah dari segi hujan. Nanti kata peristiwa hujan turun sepanjang tahun, tak ada bulan-bulan tertentu Ataupun hari-hari tertentu yang tidak ada hujan. Mm -hmm. Mungkin dua tiga hari tak hujan, hari keempat hujan. Jadi tidak pernah berlaku aa, seperti mana iklim gurun yang kurang hujan. Jadi kita turun hujan sepanjang tahun sekitar 2600 mm. mm -hmm. Okey, taburan hujan tidak sekata ke okay, atas faktor bentuk muka bumi dan angin. Okey, angin monsun tadi angin monsun timur laut, mm -hmm. angin monsun barat daya. daya dan angin Sumatera. Okey. Hujan maksimum masa peralihan monsun. Okey, terdapat dua jenis hujan iaitu hujan perolakan dan hujan bukit. Hujan Hari. perolakan Ay. ni apa je? hujan perolakan ni adalah hujan di mana pagi sampai ke petang panas terik. Okey. Tiba-tiba waktu petang gelap, hujan. ada peti. Oh. Ada guru mula-mula ger. Lepas tu ibu. pam dia bagi kan. Ah, lepas uh, tu ada angin, awan yang gelap kan. Uh -huh. Biasa pagi sampai petang panas. Uh -huh. Tiba lewat petang sampai malam hujan. hujan. Itu adalah hujan perolakan. Oh, faham okay. Hujan bukit adalah uh -huh. hujan yang berlaku di kawasan bukit. Okey awan hmm. tu dia akan bergerak sampai satu kawasan dia akan dihalang oleh ketinggian kawasan bukit. Hmm. Maka sebab tinggi dia akan naik. Naik uh -huh. ha, sampai satu masa dia tak boleh naik lagi dia akan turunkan air oh. di kawasan bukit. Sebab, dah ha, ya? sebab dia dah berat dia. Ha. Sebab dia dah dia nak ringankan badan dia. Hmm. Okey kandungan dia diturunkan hujan. itu. hujan. Jadi bentung adalahkah adakah ia hujan uh, bukit? Ya. Kebanyakan berlaku di kawasan-kawasan berhampiran dengan gununglah, bukit-bukau. Hmm. Bersekala hujan perolakan di kawasan bandar. Ah. Ha okey bandar. Okay, sejuk selana pantai barat mm -hmm. hujan turun sepanjang tahun dibawa oleh angin baratan mm -hmm. okey hujan maksimum turun pada musim panas dan musim luruh okey jumlah hujan tahunan sekitar 1000 mm uh, terlepas okey itu adalah hujan mm -hmm. okay, ciri yang ketiga okey boleh boleh faham, faham uh, dia memang you. dia agak teknikal sikit uh, kalau, kalau saya di mm -hmm. uh, kelas kita akan nampak muka budak macam Ha, macam berkerut ya, kerut kan ha, ha. tapi tak apa sebab dia perlukan kerut untuk mengingat fakta ini betul cikgu. Ha, okay, tapi kita kena kena kita nak uh, riliskan kerut tu kita nak santai kita <laughs> terus bagi soalan ha, baik ha. cikgu kita bagi soalan supaya nampaklah muka berkerut tadi adakah bertukar menjadi senyuman baik. okay. Ini contoh soalan penyataan manakah benar mengenai ciri iklim katulistiwa Ha ni negara kita ni. Ha. ha kalau tak nak sebut Malaysia kita sebut negara lain, Brazil contohnya, yeah. negara yang mengalami iklim katulistiwa. Siapa nak jawab? Angkat tangan. Ha, tadi yang tak jawab tadi. Tadi ha. ada orang nak jawab. Okey ha. Okey. Ha. Okay. okay baik. Aina. Aina. Aina, silakan Aina. Okay, sila baca soalan penuh dulu baru berikan jawapan. Ha. Okey. Hmm. That, gelak. Ha okey, sabar. Aina silakan. Pernyataan manakah benar mengenai ciri iklim Katulistiwa? Jawapan dia B. Haji Angin monsun barat dulu. daya membawa hujan sederhana lebat. Ha. Ha. Betul ke? A julat suhu tahunan besar. Tidak Angin monsun barat daya membawa hujan sederhana lebat. Hmm. C hujan maksimum pada musim panas di jumlah hujan tahunan sekitar 1000 mm. Hmm. Ha, kisah tahunan tu. Ha dia jawab apa tadi? Ha, Aina? adalah jawapan B. B. B B ke D B cikgu B. B. B B bola ha ha bola Okay, angin monsun barat raya membawa hujan dan tengok kehendak soalan ini ditanya benar ha ni kadang-kadang murid-murid untuk calon-calon SPM bila baca soalan jangan tinggalkan terus kita kena poinkan dia Okay, apa kehendak soalan kehendak soalan dikatakan benar mengenai ciri iklim katulistiwa. Terus ingat iklim katulistiwa Malaysia, Brazil. okey? Ha, dia baru baca pilihan jawapan dan kenal pasti jawapan mana yang tepat. A, B, C dan D. Aina hmm. pilih B. Jadi saya tunjukkan apa jawapan yang sebenar adalah B. Yeay, okay. betul. Ha, okay. ya, okay. yeah, betul. Kenapa Baik. A, C dan D salah? Nak sebut nama boleh tak? Nana. Kenapa ha, nana. A, B, A, A C, D itu salah? Cik, nah, sudah. ada Sudah. Ya? jangan putus lain. Okey. <laughs> okey. Kenapa, kenapa salah? Kenapa itu? salah? Ha. Ha silakan Anna. Dia nak ciri iklim khatulistiwa. Ya ni ciri ciri iklim apa? Nak ciri iklim khatulistiwa. Adalah yang yang lain tu kenapa salah? Sebab ha. Dia merujuk kepada ha iklim sejuk sederhana. Ha. Pantai barat. Ah, ha. Hebat. Okey sebab kita bandingkan dua ciri dia. Ha hmm. kita jangan cari iklim yang lain sebab Betul. dalam kita punya topik yang sepatutnya kita fahami uh -huh. melibatkan dua ciri iklim ini sahaja ya, okay, jangan bebankan kita punya fikiran untuk memikir iklim-iklim yang lain okay. Baik, ha, ini contoh yang seterusnya soalan contoh yang ni ini uh -huh. melibatkan peta ha. uh, pesan, uh, pesanan saya untuk calon-calon SPM uh -huh. tolong kena pasti peta jangan tinggalkan peta kerana peta ini boleh juga keluar dalam soalan SPM soalan bahagian kertas satu bahagian objektif soalan uh -huh. objektif siapa ha, yang tak jawab lagi tadi? Awidat sudah nana sudah. Lia, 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 dia, Lia. Lia. Lia belum. Ha, Lia ha, belum. Dirapatkan tanganlah tu, Lia. Ha, Lia, silakan Lia. Bijak dia abang. Okey. Hmm. Kawasan manakah dalam peta di bawah ha. mengalami iklim sejuk sederhana pantai barat? Ah, dah tolong bacakanlah tu. Ha. Jawapan ha. dia A. Ah, ha, jawapan A. Betul ke? Awak oh, yakin ke? Ha, mengalami iklim sejuk sederhana tu kunci dia. Okey, A jawapan dia. Okey. Kenapa A? Ha. ha. Ha, nak kena tanya orang lain kenapa A? Kita kena tahu kenapa dan mengapa. Nak tahu juga. Ha. ha. Kenapa A? Sila nyatakan kenapa, kenapa tidak A? C, kenapa tidak B, kenapa tidak D? Ha. Boleh tak nak jawab? Ha. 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 Senyum, senyum, senyum. Ha. Baik. Widat nak jawab? Ha. Widat. Widat. Ha. Kenapa Widat? Widat. Ha, Widat. Widat nak no. jawab? Boleh? Boleh Widat jawab? Angguk, angguk, angguk. Ah ha, boleh. Okey, ha, okay, ha. boleh. Ha, okey. Kenapa, kenapa A? Kenapa Kenapa A? Ah. ah, Ha. Eh ha. eh Ditanya kawan sebab, dia pula. Sebab dia iklim sejuk sederhana. Okey, A tu buat iklim sejuk sederhana, zon sejuk sederhana. Ha. Okey. CBD kenapa tak? Mereka berada ha, di zon mana? Sebab mana? C itu iklim nak katalistiwa. Okay. B tu iklim burung panik. Okey. D D B tu iklim goreng panas. Okey D D pun iklim goreng panas. Oh pandai. Oh hebat. Okey pandai. Ah. Dia malu-malu sebenarnya. Jangan hmm. malu untuk berkongsi ilmu dengan rakan-rakan di rumah. Okay, kita sama-sama belajar, sama-sama cemerlang untuk SPM 2022. Okey. Itu saja untuk kita kena pasti Aha. apakah ciri perbandingan antara iklim khatulistiwa dan iklim apa? Iklim sejuk. Ya. Yeah. Iklim sejuk. sejuk. Okey. Cikgu mana apa ni? Ha, okey, sejuk. Iklim sejuk. sejuk. Sederhana pantai, pantai barat. barat. Yeah. Okey. Ha. Baik, apa fizy pula berkumpul di sini? Yeah. Okay. Kita kembali selepas ini selamat kembali menonton Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Terima kasih kepada semua yang sedang menonton di TV KPM. Selamat kembali menyaksikan sukses SPM 2022. Masih lagi bersama dengan Abang Fizi dan kita ditemani oleh Cikgu Fitri kita daripada SMK Sulaiman Bentong Pahang. Dan hari ini kita belajar tentang cuaca dan iklim serta pengaruhnya. Baiklah Cikgu Fitri, okay. dengan okay. Okay, kita kita teruskan dengan pembelajaran kita pada hari ini. Ni, pengaruh cikgu. cuaca dan iklim terhadap kegiatan manusia. Baik. Bagaimana? Apa? kegiatan manusia ni kadang-kadang terbatas, kadang-kadang kita boleh laksanakan, kadang-kadang tak boleh laksanakan disebabkan oleh pengaruh cuaca dan iklim. Kita ambil contoh iklim katulistiwa, iaitu iklim negara kita. Iaitu kegiatan pertanian. Jadi kita ambil contoh kegiatan pertanian. Kenapa ke negara kita ni sumber kegiatan ekonomi kita adalah berkaitan dengan pertanian. Okey. Dia tak iklim yang panas dan lembap sepanjang tahun. Okey bagi iklim katulistiwa membolehkan pelbagai jenis tanaman ditanam. Okey dia gambar yang dipaparkan di slide sekarang adalah ladang kelapa sawit. Okey dan ada ladang teh. Okey ha mungkin kalau pergi Cameron memang taklah tak. Latak. Orang kata kalau pergi Cameron tak sah lah tak ada buktilah sampai ke Cameron Highland tu kalau kita tak pergi kat ladang teh. Okey ya. berlari-lari di ladang teh rebah di ladang strawberry. Okey <laughs> ha tu itu biasa yang berlaku. Okey itu adalah kegiatan ekonomi dipengaruhi oleh iklim panas dan lembap sepanjang ha, tahun. Ibu. Kegiatan pertanian dapat diusahakan hampir sepanjang tahun. Maksudnya tak pernah lah miss Okey memang kita boleh sentiasa menanam. Contoh yang diberikan tadi kelapa sawit, getah, durian. Mm -hmm. Kita boleh tanam durian negara kita sebab kita ada cuaca panas, matahari, ada hujan. Mm -hmm. Okey dan lembap. Okay seterusnya adalah penanaman padi, getak, kelapa sawit, koko, kopi dan kelapa dijalankan sepanjang tahun. Okey, suka minum kopi Bili. Suka je. Suka. suka. Okey, nanti bila datang ke Bentong kita belajar kopi. Okay. kita jika. teruskan kawasan tanah tinggi yang mengalami suhu antara 18 darjah Celsius hingga 21 darjah Celsius seperti Cameron Highland, Pahang dan Kundasang di Sabah sesuai mm -hmm. untuk penanaman teh, sayur-sayuran dan buah-buahan berhawa sederhana. Kita nak tanya kan dia orang duduk, dia duduk tongkat dengan pen tu kan? Uh -huh. Apa buah-buahan berhawa sederhana ni? Ha. Ha. Nah, nanti Nana, boleh kita Nana, gunakan. Uh -huh. Okey, apa? Ha. Uh -huh. uh -huh. Apa? Uh -huh. ah, strawberry. Ha strawberry. Kenapa cikgu tanya? Kita uh -huh. fokus pada expand kenapa cikgu tanya tentang buah? Kerana Soalan-soalan saya tanya samping-samping kan, murid-murid calon-calon SPM boleh gunakan sebagai contoh mm -hmm. dalam jawapan. Okay. Ha, boleh gunakan contoh kerana dalam jawapan diperlukan contoh. Jadi Kalau murid-murid hampir, uh, kehidupan kita hampir dengan suasana itu, kita boleh jadikan sebagai contoh dalam jawapan kita. Okay. Mm -hmm. Itu adalah kategori siwa. Kita merantau ke kawasan sejuk sudana pantai barat, kegiatan pertanian apa? Adakah berbeza dengan Malaysia? kita okay, teruskan musim panas sederhana panas dengan suhu 16 darjah Celsius. Dia dah panas dah. 16 darjah Celsius tu pada dia orang dah panas. Kita Ooh. sejuk. Oh. Uh -huh. Dia dah panas. Okey. Dan musim sejuk sederhana sejuk dengan suhu 5 darjah Celsius menggalakkan kegiatan pertanian. Ha, dia hmm. panas 16, sejuk 5. Oh. Kita sejuk 21, panas boleh pergi 32. Ah ha, berbeza. Berbezalah. Uh -huh. Okey keadaan dan Perbezaan ini turut membezakan kegiatan pertanian. Ini murid-murid di rumah, adik-adik yang bersama saya, calon-calon SPM, boleh faham dua fakta ini kerana fakta ini sangat penting. Dan jika ditanya dalam soalan kertas satu, murid-murid boleh jawab dengan mudah. Okay? Mungkin kalau ditanya dalam soalan esay, saya rasa tidaklah. Kerana dia memerlukan fakta yang sangat-sangat tepat untuk murid-murid jawab. Cuma murid-murid perlu ingat, walaupun topik ini, bab ini dalam geografi fizikal, murid-murid kena faham dan hafal juga. Faham dulu, baru boleh hafal. Okay. Kita teruskan, pertanian campur giat dijalankan di Kepulauan British, Eropah Barat Laut. Uh -huh. Okay. Pertanian dan pertanakan dijalankan dalam satu kawasan yang sama. Okay, antara tanaman yang diusahakan adalah seperti gandum, bali, ubi kentang, uh -huh. bit gula manakala tenakan seperti lembu dan biri-biri. Ah ha, hmm. berbeza tadi kita tanam kelapa sawit. Hmm. Tanam padi dia tanam gandum. Ha, tanam gandum sebab apa? Musim panas dia tak panas sangat. Hmm. Kalau kita tanam padi tak hidup dekat kawasan Eropah Barat ni. Ah ha, dia kena tanam gandum. Boleh tak tanam gandum dekat Malaysia? Ha. Angguk dah Angguk geleng-geleng je Boleh, boleh tak? tak? Tanam gandum dekat Malaysia. Lia lia lia. Boleh. Lia. Boleh, boleh tak lia? Boleh. Tak boleh. Boleh. Tak apa, apa nak Angguk Tak boleh. Ha ke hang tak boleh Saya jawablah. Boleh-boleh rumah pun boleh tolong jawablah. Hmm. okey tak boleh. boleh lah kita ternak biri-biri dekat Malaysia. Boleh. Hmm. Tapi biri-biri di Malaysia dengan biri-biri di Eropah Barat tidak sama. Eropah Barat bulunya lebih tebal. Kerana oh. cuaca di sana sejuk. Hmm. Kita bulu biri-biri kat Malaysia jarang-jarang sebab panas. Hmm. Kalau tebal, letih kambing tu. Okey panas. Okey. <laughs> Uh, Pertanyaan di sini dipengaruhi oleh musim dan keedah penggiliran tanaman uh -huh. dilaksanakan bagi mengekalkan kesuburan tanah di samping untuk memperbagaikan ekspor Baik. sebab dia kena jual barang-barang untuk kegiatan ekonomi dia. Lah. Uh, dia kena ingat lah, kalau di Malaysia kita tanam padi, tanam koko, kalau di sejuk sederhana pantai barat, dia bagi contoh Eropah Barat Laut lebih kepada gandum, bali, ubi kentang dan bit gula. Uh -huh. Bali ni kadang musim pernah minum bukan limau bali. Uh -huh. Ha ha, bali ni yang warna putih yang kita kecil ya, tu ah ya. ha, tu bali eh. Ya. Uh -huh. Ha tu dia bentuk dia macam padi. Uh -huh. Tapi dia ditanam di dia tak boleh tanam di Malaysia, ditanam di kawasan yang beriklim sejuk sederhana pantai barat ini kegiatan pertanian. Mm -hmm. Kita nak tanya kan? Dia orang tadi tak apa, apa nak angguk, tak apa ha. nak geleng. Ha. ha kita tahu tengoklah macam mana dia faham tak soalan ni. Ini soalan objektif. Baik. Siapakah yang nak jawab? Ha. Ha, siapa nak jawab? Angkat tangan. Aina, Aina nampak macam nak jawab. Berminatnya Aina ha. Senyum saja. Okey kita tengok. Silakan Aina, Aina ha. Silakan yes. bacakan soalan ha. dulu Aina. baca soalan, baca mm -hmm. pilihan jawapan baru pilih jawapan mana yang Uh, awak rasa sesuai dan tepat. Ha, ha, cepat, Aina. Betul dan tepat. Silakan Aina. Apakah faktor cuaca yang mempengaruhi tanaman teh di kawasan beriklim katulistiwa? Ha, ha. Faktor cuaca. Jawapan dia. Ha, baca baca pilihan. Suhu yang rendah sekitar 18 darjah Celsius. Aina. Ha. Aina baca dulu pilihan jawapan dia. Ha. A apa, ha. B apa, baca C, C dia, Aina. apa, Aina. D apa baru bagi mm -hmm. jawapan. Cikgu tak marah ni cikgu tu je. Ha. Okey. Baca silakan. <laughs> Okey. A suhu sekata sepanjang tahun. Baik. B suhu yang rendah sekitar 18 darjah Celsius. Okey. C taburan hujan kurang 100 1500 1000 Milimeter. Uh, Okey. B tiupan angin yang sederhana. Okey. Apa jawapan? jawapan? Dia B? B. B apa? Suhu yang rendah sekitar 18 darjah Celsius. Celsius. Okey. Tengok dia tanya faktor cuaca yang mempengaruhi tanaman teh. Kawasan beriklim khatulistiwa dia kena garislah. Uh, tip ah untuk jawab uh, soalan objektif. Okey. Baca soalan, gariskan apa kehendak soalan baru buat pilihan jawapan jawapan dia B suhu yang rendah sekitar 18 darjah Celsius contoh yang diberikan adalah uh -huh. apa tadi Cameron Highland dan Kundasang di Sabah uh -huh. biasanya kita dengar tengok dekat pasar raya-pasaraya ada jual teh Sabah uh -huh. itu ditanam di Kundasanglah oh, okay. gunung tertinggi di Malaysia bila tahu gunung apa Gunung Kinabalu. Ah, oh, pandai. Ha. Okey, ha, boleh ambil SPM lepas ni. Okey. Okay. <laughs> Okey, suhu yang rendah sekitar 18 darjah Celsius. Okey. Faham tak? Faham. Mana faham dah angkat angguk. Ha, ni angguk ha, ni. Buat angguk-angguk geleng-geleng je ni. Okey. Ngarah cuaca dan iklim terhadap kegiatan manusia tadi bagaimana kegiatan manusia ni dipengaruhi oleh cuaca dan iklim. Hmm. Sekarang kita tengok bagaimana pengaruh cuaca pengaruh cuaca ini terhadap kegiatan manusia dari segi kegiatan pelancongan pula. Ha, tadi pertanian. Ha, ini pelancongan pula. Cuaca yang panas dan lembab serta pancaran matahari sepanjang tahun menarik minat pelancong antarabangsa berkunjung ke Malaysia. Ha, sebab itu kita tengok ramai pelancong-pelancong di negara luar datang ke negara kita disebabkan oleh iklim kita panas dan lembab sepanjang tahun. Antara ha, tarikan pelancong ke Malaysia ialah kawasan tanah tinggi yang bersuhu sederhana dan udara yang nyaman seperti Genting Highland, Bukit Fraser serta Canberra Highland, Pahang. Okay, dan Gunung Kinabalu di Sabah. Okay. Pantai dan pulau juga menarik perhatian pelancong seperti Pantai Damai, Sarawak, Port Dickson, Negeri Sembilan, Pulau Tioman, Pahang dan Pulau Langkawi di Kedah. Semua pulau-pulau ini adalah pulau-pulau yang berjaya menarik kehadiran pelancong dalam dan luar negara. Okay. Dasar laut yang terdapat batu karang pula menarik perhatian pelancong untuk melakukan aktiviti menyelam skuba seperti di Pulau Sipadan Sabah dan Pulau Redang Terengganu. Dekat uh -huh. sini saya banyak sebut nama tempat okay. Kenapa? Sebab nama-nama tempat ni perlu murid-murid ingat untuk murid jadikan sebagai contoh dalam soalan sekiranya soalan ini ditanya dalam bahagian kertas dua bahagian soalan esei. Ah, ha, jadi kalau esei dia perlukan murid menjawab fakta berserta dengan huraian dan mesti disertakan dengan contoh. Ingatlah Okay, kalau pantai dekat mana pantai yang menarik di Malaysia, kalau tanah tinggi dekat mana kawasan yang menarik, nama-nama tempat ni perlu murid-murid uh, ingat ha, terutama kalau murid-murid yang tak pernah pergi ya. kalau pernah pergi ni memang dah biasa dari ha, pengalaman cikgu ah ha, dari pengalaman kadang-kadang hmm. pengalaman yang murid-murid lalu itu boleh digunakan dalam menjawab soalan ha terutama mata pelajaran geografi ni sebab dia berkita berkisar dengan tentang kehidupan kita okey tengok kegiatan pelancongan di kawasan sejuk sudana pantai barat macam mana pula hmm. okey kawasan pegunungan banjaran alps switzerland di pedalaman eropah barat Okey bersuhu rendah dan bersalji. Kita bersuhu rendah tapi tak ada salji. Betul cikgu? Okey. Ha kalau ada saljilah rasa hari hari minum ABC. Okey sebab <laughs> tak biasa jumpa. Ha, tapi dia dah biasa. Uh -huh. Okey di perkara bajaran app ni. Antara lokasi tarikan pelancong utama ialah di Gunung Matterhorn. Betul tak tahu betul saya sebut ni. Uh -huh. Puncak Iga Monch dan Jungfrau menjadi mahkota pelancongan di bagi Switzerland. Yeah. luncur ais dan terjun bebas dari tebing tinggi menggunakan payung terjun menjadi tarikan pelancong pada musim sejuk. Ha, kena ingat juga ni. Mm -hmm. Walaupun kita tak pernah pergi, nama contoh tempat-tempat ni akan menjadi uh, panduan kepada murid-murid untuk menjawab ni. Ha, nampak macam stres topik ni memang stres sikit ya. Kan? Ha, sebab dia memerlukan kita apa pegang kepada fakta okey nah, tapi ah jangan gigit pen Aina dapat ke okey pada musim panas pelancong mengunjungi kawasan pegunungan di Banjaran Alps untuk mm -hmm. menikmati pemandangan glazier. Glazier ni air batu tu ais tadi mm -hmm. dia mencair oh ah ha, mencair okey mencair ini right. kegiatan pelancongan berbeza dekat Malaysia kita mm -hmm. pergi tempat sejuk juga tapi tak ada salji ah ha, dekat sana dia ada salji dia menjalankan aktiviti apa luncur salji Aha. ha ada tak lah luncur salji kat Malaysia. Tak ada. Okay, kita biasa yang ice skating tu kan yang hmm. belaya, kat shopping complex ada kan yang uh -huh. uh, apa kasut yang tak ice tu kan. Ha tu uh, tak samalah macam dekat Switzerland. Belajar pandai-pandai, murid-murid di rumah dan murid-murid studio, mungkin satu masa nanti kita boleh merasai pengalaman bermain luncur salji di Switzerland. Insya-Allah. Okey, insya-Allah. Jadi kita tanya terus soalan mm -hmm. kepada murid-murid di rumah dan di studio bersama kita pada hari ini. Murid-murid rumah tolong boleh tolong jawab juga. Kadang mungkin dah tahu nanti tiba-tiba eh samalah soalan ni macam pernah tengoklah. Ha nanti boleh jawab dalam SPM sebenar. Okey. Ha, siapa nak jawab? Ha. Ah sama-sama. sama-sama. Baik. Ha. Lia ha. okey baik Lia. Lia ada mengangkat tangan. Sila baca kesemuanya dulu Lia. Ha. Ha, baca soalan. Lokasi pelancongan seperti dalam foto di bawah terdapat di A Banjaran Crocker Malaysia, B Banjaran Alps Switzerland, C Gunung Kilimanjaro Tanzania, D Gunung Naik Matau, Myanmar. Jawapan dia B, Banjaran ha. Alps Switzerland. Ah, ha, Banjaran Alps Switzerland eh. Ah ha, maksudnya dengarlah tadi. Ha. Okey ha, dengar ya. Ya, fokus dia adalah lokasi pelancongan. Okey, ditanya tentang Banjaran Alps Switzerland kerana Up ini adalah suhu apa tadi? Suhu sejuk, sejuk. sederhana pantai barat. Nah, pemuzi hmm. dah berhati-hati takut kena tanya sekali lagi. Betul, saya dah. Okay, dah ingat dah, dah. Fokus kali ini. Okey, murid-murid di rumah, <laughs> di studio pasti juga fokus kerana ini fakta yang memang kita kena pegang, kita kena ingat, kena hafal dan pastikan ia lekat di fikiran kita supaya kita lebih bersedia hmm. untuk menghadapi peperiksaan SPM 2022. Baiklah kita rehat seketika kita kembali selepas ini teruskan menonton Didik TV KPM. Didik TV KPM. Dedik TV KPM. Terima kasih kepada semua yang sedang menonton Sukses SPM 2022. Anda masih lagi bersama dengan Fizi menemani anda pada hari ini dan kita ditemani oleh Cikgu Fitri daripada SMK Suraiman Bentong Pahang. Hmm. Hari ini kita belajar tentang geografi tingkatan 5 cuaca dan iklim serta pengaruhnya. Baiklah, Cikgu Fitri teruskan dengan pembelajaran okay, terima kita terima pada hari VZ. ini. Cikgu. Kita teruskan. Baik. Eh, kita tengok ini pengaruh kegiatan manusia terhadap cuaca dan iklim bagaimana manusia ini boleh merubah cuaca dan boleh mengubah iklim sesuatu kawasan okay, apakah tindakan-tindakan manusia yang menyebabkan perkara-perkara uh, perubahan cuaca dan iklim ini berlaku hmm. okay, jadi kegiatan manusia seperti pembalakan, kita tebang pokok perindustrian kita ada kilang mm -hmm. okey pertanian kita tanam sana tanam sini perlombongan kita korek sana korek sini telah mempengaruhi perubahan cuaca dan iklim di seluruh dunia bukan saja di negara kita tetapi di negara ini fokus ha. mm -hmm. uh, bab ini kebarangkalian soalan boleh keluar dalam kertas dua juga bukan sekadar kertas satu, kertas dua. soalan esei dan gunakan apa yang saya paparkan di uh, slide mm -hmm. untuk sebagai panduan murid-murid menjawab soalan SPM ini tahun 2022, 2022, bagi mata pelajaran geografi. Jadi kegiatan tersebut mewujudkan fenomena cuaca ini fenomena berlaku ni boleh dikatakan sepanjang tahun. Okey berlaku di seluruh dunia. Yang pertama adalah kesan rumah hijau. Okey, yang kedua adalah jerebu. Jerebu ni dia macam asap Kadang-kadang kita lalu dia bukan kabus. Dia berbeza. Kabus ni ada uap air. Jerebu ni asap dia berbeza. Kabus tidak menjejaskan kesihatan, mm -hmm. tapi jerebu boleh menjejaskan kesihatan. Pulau haba tadi semula. Mm -hmm. Okey, pulau haba dan hujan asid. Okey. Ah, ha, faham ya? Empat faham, perkara jiku. ni kena ingat murid-murid, calon-calon SPN di rumah, di studio, Fizi pun sama juga hak kena mm -hmm. ingat. Jadi kena kesan rumah hijau, jerebu, pulau haba dan hujan asid. Faham, kena pegang kemas-kemas. Sekiranya dikeluar luar bonus untuk murid-murid calon-calon SPM sebab dia mudah untuk difahami. Okey. Tengok yang pertama, saya pilih dua je yang popular. Yang lain tu kita nak bagi tugasan kepada murid-murid di studio dan di rumah. Mm -hmm. Esok cikgu tanya tak dapat jawab kena rotan. okey, tak <laughs> contoh. Okey, jerebu punca dia kita tengok punca jerebu, pembakaran hutan berlaku. Bila berlaku pembakaran hutan sama ada dilakukan oleh manusia mm -hmm. ataupun dia berlaku secara semula jadi mungkin akibat daripada letusan gunung berapi dan sebagainya bukan di negara kita tapi negara jiran yang berlakunya kejadian gunung berapi uh -huh. yang boleh menyebabkan berlakunya jerebu pembakaran bahan api fosil hari-hari pergi pergi sekolah naik motor Nana balik rumah saja bawa motor petang-petang uh -huh. okey dia um, mengeluarkan asap-asap pembakaran daripada bahan api fosil ni adalah daripada sumber petrol ataupun diesel dalam kenderaan bermotor, mm -hmm. kereta, lori, bas, motosikal, okey. Oleh kilang dan kenderaan, kilang dalam perindustrian, kilang memproses sawit contohnya, okey. Pembakaran terbuka daripada sampah dan sisa pertanian. So jaga sampah yang elok jangan kalau perlu kita kita semula, kita kita semula, jangan bakar. Okey. Kesan dia aktiviti harian terjejas. Jadual penerbangan terganggu, kabus tak nampak ni kapal terbang nak mendarat tak nampak. Okey, pernah berlaku dulu, okey di negara kita kabus yang tebal menyebabkan banyak jadual-jadual penerbangan terpaksa ditunda. Siapa yang susah? Kita lah. Ha, kita lah pengguna yang susah kerana tidak dapat menggunakan perkhidmatan untuk keselesaan kita. Betul. Okay, kesan yang seterusnya adalah mengurangkan jarak penglihatan. Kita tak nampak Dah dekatlah bau perasan lah air Aina rupanya. Ha, bila tak ada jerebu, kita boleh nampak jelas. Ada jerebu, kita tak tak nampak. Okay. Sakit mata, sakit tekak, batuk dan sesak nafas. Okay. Bila berlakunya jerebu, akan nampaklah. Kita terpaksa memakai penutup muka, pelitup muka okay. untuk mengelakkan daripada masalah pernafasan. Okay. Mungkin kalau bagi pengidap penyakit asma akan mendatangkan risiko akibat daripada berlakunya jerebu. Okay, faham? Faham tak? Faham, faham, faham mu. tak? Murid-murid di -murid rumah, saya harap murid-murid di rumah juga faham dan dapat fokus kepada ni jerebu. Saya bagi poin-poin di sini, poin di mana semua murid-murid kena faham, kena simpan. Ha. Kalau keluar nanti ada rezeki untuk murid-murid menjawab dengan sebaik dan seterusnya mendapat keputusan yang cemerlang. Okey, yang seterusnya adalah kegiatan ekonomi seperti pelancongan terganggu tak ada lah orang nak melancong sebab jerebu. Okey. Yang kedua, hujan asid, kita ambil dua daripada empat tadi. Punca dia adalah Baik. penggunaan bahan api fosil atau arang batu sebagai bahan bakar untuk jana kuasa tenaga elektrik. Okey. Menyebabkan pembebasan gas sulfur dioksida. Okey, tingkatan dia punya apa, persamaan kimia ada S O, CO2. SO2. Maksudnya uh -huh. SO2. O tu oksigen Oksigen ada dua unsur. Okey. Ternya pembebasan asap kenderaan bermotor seperti gas karbon monoksida CO di kawasan bandar turut mempengaruhi kejadian hujan asid. Okey. Penggunaan baja kimia dalam sektor pertanian membebaskan gas nitrogen oksida. Uh -huh. Okey, NO2. Baik. Bukan N02, NO2. Uh -huh. Okey. Yang seterusnya adalah pelepasan asap daripada aktiviti pembakaran terbuka membebaskan gas asap karbon dioksida mm -hmm. dan gas metana. Kesannya, yeah. struktur bangunan dan kenaan berasaskan uh, besi akan berkarat serta melunturkan cat apabila terdedah kepada hujan asid. Mm -hmm. okay. Fizi ada pakai kereta tak murid-murid ni tak mungkin tak ada mungkin ibu bapa ada menggunakan kereta mungkin ada kereta ada kan ada kereta dah 5 6 tahun pakai kita, kita nampak kusam dia, kusam mm -hmm. okey itu sebab, kalau kita letak di luar rumah tak tanpa letak tempat letakkan air dalam rumah mm -hmm. tak berbumbung mm -hmm. lagi cepat sebab apa sebab hujan yang turun setiap hari di negara dia kita, kita ni dia ada asid yang lemah mm -hmm. ha asid lemah akan menyebabkan cat tu pudar Oh, oh, oh. Ha, bagaimana kita nak elak perkara itu berlaku? Kita boleh mengurangkan penggunaan, penggunaan bahan yang boleh menyebabkan wujudnya hujan asid. Oh. Ha, ini kurangkan penggunaan kenderaan bermotor. Mm -hmm. Kalau pergi tempat kerja mungkin kita menggunakan pengangkutan awam mm -hmm. atau menggunakan kenderaan elektrik. Ah. Ha, Ha, okay. kesan yang kedua adalah aktiviti pertanian terjejas kerana tanah berasid Baik. apabila air hujan meresap ke dalam tanah. Golong golongan berisiko seperti warga tua mudah terdedah kepada penyakit kulit. Ah ha, gatal-gatal. Waktu uh -huh. kalau zaman saya dulu kecil-kecil mandi hujan tak ada masalah pun. Kan? Tak demam pun. Uh -huh. ha, tapi sekarang terkena hujan satu titik aje demam demam. Ha, demam. Kenapa? Bukan sebab kita tidak tahan tetapi hujan yang turun itu adalah mengandungi bahan Kasi. yang boleh mendatangkan kita terjejas masalah kesihatan kita. Ah ha, wujudnya masalah kesihatan pada manusia. Ha ni depannya jangan mandi hujan tau. Ah ha, okey. Baik, Cikgu. ah gangguan pernafasan dan penyakit mata ni, kata-kata mata ni. Ah ha, kata-kata mata, bukan sakit penyakit kulit. la kulit gatal. Lepas tu bernafas sukar. Lepas tu penyakit sakit mata pula, merah je mata. Ah ha, bukan menangis. Ah uh, tak boleh jawab soalan. Uh -huh. ha, tetapi kena uh, kerana kesan hujan, Asid. Ya ah ha, tolong bagi ya, dia. Ah bidat okey? Bidat, bidat okey. Okey. Ah ya agak okey. Okey ah, tanda anda bagus sikit. Ah. Nah. Okay. Kalau faham tanda bagus. Ha, tapi muncul mata semua bulat-bulat lah, tak tidur. Okay. Ha. Ha, teruskan. Ha, pencemaran air menyebabkan pH air berubah. pH ini dikandungkan alkali dengan asid dia. Ha, dia ada punya bacaan-bacaan dia. Ha, berubah dan menjejaskan kehidupan akuati. Ikan mati, kehidupan ha. air mati dan sebagainya itu adalah kesan hujan asid. Tolong pegang, ha. tadi saya sebut jerebu hujan asid lapaga sekiranya keluar dalam kertas dua, soalan esei atau soalan struktur anda boleh jawab soalan ini dengan baik. Jadi, kita bagi contoh soalan. Ha silakan cikgu. Hmm. Siapa yang nak jawab soalan ini? Ha angkat ha. tangan. Siapakah itu? Ha. Ha. Adik-adikku. Ha. ha ha Widat. Okey Widat ha. silakan Widat. Okay. Baca sepenuhnya Widat ya. Nah ha. baca soalan baca pilihan jawapan dengan hmm. uh, semuanya. Ha. Silakan. Apakah punca berlakunya fenomena jerebu di Malaysia? A. Penggunaan baja kimia. B. Pembakaran kawasan hutan. C. Pembakaran bahan api fosil. D. Pembebasan gas fluorofluorokarbon. Hmm. Jawapan dia B. Pembakaran kawasan hutan. Ha, bagaimana ha, dengan okay. jawapan? B jawapan dia, dia tanya punca berlakunya fenomena jerebu. Hmm. B. Pembakaran kawasan hutan. Okay, pembakaran bahan api fosil, dia sedikit sajalah. Sebab dia lebih kepada... Peng Jerebu ni berlaku bila asap yang yang wujud dengan banyak secara tiba-tiba. Ha, bila bakar hutan ini hutan yang luas, terbakar akan mengeluarkan asap, maka berlakulah jerebu. Bahan api fosil ini asap dia tidak banyak, tapi kalau dalam tempoh yang panjang ia boleh turut menyumbang kepada jerebu. Hmm. Tapi kalau masa pendek tidak berlaku. Ha, okay, yang terus menyumbang kepada fenomena jerebu di Malaysia adalah pembakaran kawasan hutan. Okey, bagus. Pandai. Okey, kita teruskan. Okey, ini contoh yang kedua. Uh -huh. Okey, kita nak tanya. Tolong beri perhatian kerana saya ada sebut tadi kita ada belajar uh, empat perkara. Okey, cuma saya terangkan dua jerebu dengan hujan asid. Uh -huh. Yang pertama tadi ada kesan rumah hijau dan adanya pulau haba. Tolong beri kepada dua perkara tersebut untuk murid-murid bersedia lebih uh, lengkap, lengkap atau lebih uh, bus kemaslah persediaan hmm, kita tu. Ah lebih, ha, lebih lah jawapan yeah. kita tu. Ha okey, tengok siapakah yang sudi menjawab soalan ini. Angkat ya. tangan. Okey. Baik. Nah, okay. Nana, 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 silakan. Nana, silakan Nana. Nana. Ah uh, kombinasi manakah benar tentang kegiatan manusia dan kesan terhadap alam sekitar? Kita okay, baca pilihan manusia. jawapan dia. Okey. A. Pembakaran bahan api fosil. Kesannya kesan rumah hijau. Okay. B. Penggunaan aerosol. Kesannya pulau haba. Hmm. C. Pembuangan sisa toksik. Kesannya hmm. jerebu. Okay. D. penambangan hutan. Kesannya hujan asid. Jawapan dia A. Pembakaran okay. bahan api fosil. Kesannya kesan rumah hijau. Okay. Ha, itu jawapan ha. Nana. Itu jawapan Nana. Uh -huh. okay, kita tengok adakah betul. Kita tengok tanya-tanya tengok tentang benar. Kekatan manusia kesan terhadap alam sekitar. Kita tengok. Hmm. Ha, tengok dulu kita tengok ya mana yang boleh kita fikirkan kita salah kita buang siap-siap ah -siap. mm -hmm. ha, okey kita baca kita tak apa, -apa nak pasti jawapan dia kita tengok pada b okey ha, salah kenapa salah nana b ni ha kenapa nana ha. salah nana kenapa Tidak salah pun erosi ni kesan dia penipisan lapisan ozon ha yeah. ozon boleh menipis mm -hmm. ha, kenapa c salah ha, yang lain nak nak jawab lihat jawapan ha, jawab. ke lihat nana jawab kenapa Kenapa? Kenapa awak kata sebab kesan jerebu itu salah? Sebab pembuangan sisa toksik ni kesan dia pencemaran air. Ah, Okey, boleh menyebabkan pencemaran air. Okey. Okay. Hmm. Kenapa nak kata pada hutan hujan asid ni? Salah. Sebab kesan dia peningkatan suhu. Ah, ah, peningkatan suhu. Suhu dia panas, hutan tak ada. Tak boleh serap gas uh, karbon dioksida. Jadi betul lah jawapan dia. Jawapan ya, dia ya. A, pembakaran bahan api fosil kesan rumah hijau. Baik. Okey, hari kita Baik. teruskan lagi. Ah, ha, ini contoh, apakah fenomena cuaca yang boleh berlaku akibat aktiviti seperti foto di bawah? Okey, kena ha. nak tengok jawapan dia tapi kita nak pilih siapa tadi Nana? A uh, Widat dah banyak kali tersenyum. Aina, Aina. Aina. Okey, Aina, Aina, silakan Aina. <laughs> silakan Aina. Aina. Apa jawapan Aina untuk gambar ini? Gambar apa, Aina? gambar hutan terbakar. Ah ha, gambar hutan terbakar. Bila gambar hutan terbakar, apakah jawapan dia? Uh, jerebu. Jerebu. Yeah. Okey, tengok. Uh, ini adalah soalan struktur boleh wujud dalam soalan geografi kertas 2. Okey, dia bergambar jangan risau murid-murid dalam -murid, SPM, jangan risau gambar tu jelas atau tidak kerana dalam soalan SPM gambar dia adalah gambar berwarna. Ah ha, kita boleh dapat kena pasti dengan jelas. Jangan risau. Okey, dia dapat kena pasti bahawa gambar itulah gambar hutan terbakar. Uh -huh. Aina jawab jerebu. Okey, saya bagi betul. Ha. Okay. Tapi dia akan jadi salah sekiranya uh -huh. saya bagi contoh Aina tadi dia jawab macam ni. Jerebu slash hujan asid. Dia tak pasti. Uh -huh. Dia tak pasti adakah uh, pemakanan hutan ini menyebabkan jerebu atau hujan asid. Dia jawab dua-dua. Okay, Kalau juga. jawab dua-dua, automatik salah. Oh tak boleh. Dia kan? Tak boleh sebab soalan ini memperuntukkan satu markah saja. Oh, Kecuali ah. kalau soalan ini dia memperuntukkan dua markah. Uh -huh. Kita boleh jawab lebih daripada satu yang betul dikira markah, yang salah tidak dikira. Tapi uh -huh. kalau soalan satu markah wajib jawab satu. Ingat ya murid-murid calon SPM di studio, di rumah. Okey, jangan kerana Alah mungkin kata satu markah ni alah tak penting cikgu markah satu markah ni tapi satu markah ni menyebabkan perbezaan grade bila kita ni markah ni okey kita bagi tengok kita ada tugasan kita nak bagi tugasan dekat murid-murid di studio Aha. kita nak bagi tugasan dekat murid-murid di rumah cari eh ya. kerana ini adalah penting kenapa penting ha, awak paham-paham sajalah okey tugasan dia adalah huraikan kesan fenomena cuaca hujan asid uh -huh. terhadap manusia dan alam sekitar ...empat markah. Ha. Ha. Tugasan ini sebelum buat tugasan... ...kita nak bagilah key dia. Ha. Apa, ha. apa key dia? Apa kunci dia itu? Dia, ha. dia suruh huraikan. Okey, huraikan. Uh -huh. Okey, huraikan. Ha. Kesan fenomena cuaca hujan asid... Uh -huh. ...kepada manusia dan alam sekitar. Empat markah. Kalau empat markah, macam mana nak jawab, Nana? Ha. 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 Kalau empat markah... Mana macam mana? Jawab mana, mana? mana? Kena nana. ada fakta, macam, Jawab isi. Ha, fakta huraian contoh. Mm -hmm. Ah, fakta huraian contoh, tentu lebih. Fakta dah huraian cukup madai tapi mm -hmm. nana jawab. Fakta huraian contoh itu adalah jawapan yang murid cemelang. Oh, ha, hebat fakta, dia. Fakta, ha, ah, ha, fakta huraian tu jawapan untuk murid mm -hmm. cemelang. Saya nak berikan tinggalkan tugasan ini untuk calon-calon SPM yang berada di rumah mm -hmm. dan studio. Kena pasti kenapa cikgu bagi soalan macam ni? Soalan ini perlu murid-murid faham dan dapatkan jawapan dengan lebih tepat. Baik cikgu. Saya dah bagi dah pada slide tadi eh ya, jawapan aha, dia. Aha, aha. Boleh rujuk dekat situ. Baik cikgu. Okay. Ha antara kesimpulannya cikgu pada hari ini. Okay, Okey, kesimpulan dia Bila topik ini menuju kepada mereka. topik uh, geografi fizikal dalam tingkatan 5. Uh -huh. uh, tapi uh, fakta dia adalah fakta yang perlu murid-murid kuasai kerana sekiranya keluar dalam soalan objektif, soalan struktur atau soalan esei. Murid-murid tidak lagi keliru. Kerana juga fizikal ni kalau murid-murid tak ingat fakta, memang murid-murid tak boleh nak tembak jawapan dia. kena ingat, kena faham betul-betul harap apa yang saya sampaikan dapat dijadikan panduan kepada murid-murid dalam menjawab soalan SPM mata pelajaran geografi dengan cemerlang. Baik, terima kasih kepada Cikgu Fitri daripada SMK Sulaiman Bentong Pahang kerana sudi meluangkan masa bercerita dan juga menghuraikan tentang topik cuaca dan iklim serta pengaruh. Yang terima kasih kepada adik-adik Abang Fizi, Aina, Nana, Widat dan juga Lia kerana sudi bersama-sama kita pada hari ini. Terima kasih juga kepada Cikgu Juru Bahasa kita, Cikgu Katy kita. Dan juga kepada anda yang menonton Sukses SPM 2022. Abang doakan semoga apa yang kita pelajari pada hari ini dapat digunakan pakai untuk SPM tak lama lagi. Okay? Kekal fokus, jangan nakal-nakal. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.